Okay. Beginilah cara-cara mengikat buras. Tengok betul-betul. Siapa yang tak pandai ikat tu, tengok. Macam mana Encik Sabir mengikatnya. Tengok semua anak murid. Tengok. Lepas tu, dimasukkan ke sini supaya dia masa dalam periuk, dia tidak terhambur. Fahamkah semua murid-murid? Lepas tu, ikatlah seperti biasa. Apapun jenis ikatan. Ikatan pengakap pun boleh. Ikatan kapal layar pun boleh. Ikatan mati pun boleh. Lepas tu, potonglah dia. Inilah dia. Ikatan Encik Sabir. Walaupun tidak cantik, tapi masa dalam periuk, dia akan steady, tidak terhambur. Faham? Okey, terima kasih. Ciao.